أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلينظر الإنسان إلى طعامه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونحلا وَهَدَائِقَ غُلْبَا. Baik, luar biasa. Tepuk tangan untuk anak anak kita. Mia. Ini sebetulnya di atasnya ini ya. Oh iya, di atasnya. Oh dari harusnya dari bawah ya? Enggak, enggak apa-apa. Tapi insya Allah anak-anak kita ini sebetulnya juz 30 sudah selesai ya. Cuman untuk yang tartil ini yang diujikan ke Umi itu hanya surah Al-A'la sampai surah An-Nas. Oh, yeah. Al-A'la ke An-Nas, yeah. Bukan ke atas. Nggih, yeah. Bukan Al-A'la sama Anas Pak Ustaz, tapi Anas ke bawah. Al-A'la ke bawah. Al-A'la ke bawah. Luar biasa, ya. Luar biasa surat Abasa, oke. Okay. Baik, baik, baik. Ada lagi Ustaz buat tajwidnya atau Ya, sekarang yang di bawahnya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيب. Baik, 100 terdapat dalam surat apa tahu? Ya, surat apa? Al-Ghasyiyah. 100 untuk Ananda. Oh, betul, Ustaz, nggih? Iya.